أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعني وإياكم بما فيه ونفعني Bi'ulumihi fi dunya wal akhirah Tak berkata Imam Al-Allama Syekh Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali Semoga Allah Ta'ala merahmatinya Dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Dalam bab yang pertama ataupun kitab yang pertama Kitabu Zikrul Maut Umar Ba'adahu Iaitu kematian dan dorongan untuk selalu mengingatinya Ketahuilah, sesungguhnya orang yang tenggelam dalam urusan duniawi yang penuh dengan tipu daya dan menyintai kesenangan-kesenangannya, pasti hatinya akan lalai dari mengingati kematian. Akibatnya jika diingatkan tentang kematian, dia justru tidak suka dan membencinya. Mereka itulah orang-orang yang ditegur dalam firman Allah Ta'ala, Kul Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Thumma turadduna ila alimin ghaibi wa shahada. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'amalun. Katakanlah. Sesungguhnya maut yang kamu lari daripada itu pasti akan mendapati kamu. Lalu kamu semua akan dikembalikan kepada yang maha mengetahui akan segala yang baik dan yang nyata. Kemudian dia akan memberitahu kepada kamu apa-apa yang telah kamu lakukan. Surah Jum'ah ayat ke-8. Manusia pada dasarnya terbahagi pada tiga golongan. Ada yang tenggelam dalam urusan duniawi. Ini golongan yang pertama. Ada yang bertaubat. Golongan yang kedua. Dan ada yang telah mencapai tingkatan arifin. Golongan pertama, yang orang yang tenggelam dalam urusan duniawi. Tidak akan ingat kematian. Dan kalaupun ia mengingatinya, ia melakukannya sambil meratapi dunianya. Ini akan membuatnya semakin jauh dari Allah. Golongan yang kedua. Orang yang bertaubat itu akan memperbanyakkan mengingati kematian. Sehingga bangkit di hatinya rasa takut dan gentar. Dan ini makin menyempurnakan taubatnya. Oleh jadi ia merasa takut pada datangnya kematian. Tetapi itu lebih didorong oleh rasa takut bahawa kematian itu akan datang dikala taubatnya dirasakan belum sempurna. Dan bekalnya untuk kehidupan akhirat belum cukup. Rasa takut mati pada se seperti ini masih boleh dimaklumi. Dan ia tidak termasuk ke dalam golongan orang-orang yang disebut dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man kariha Allahi kariha Allahu ah. Siapa yang tidak suka bertemu dengan Allah, maka Allah tidak suka bertemu dengannya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Orang seperti itu sebenarnya tidak membenci pertemuan dengan maut atau dengan Allah. Tetapi ia hanya takut jangan-jangan ia bertemu dengan Allah dalam keadaan kurang sempurna dan lalai. Ia laksana seorang yang terlambat bertemu dengan kekasihnya yang sibuk mempersiapkan diri sebab pertemuan itu mendatangkan kecintaan sang kekasih. Jadi dia tidak boleh dianggap keberatan terhadap pertemuan tersebut. Ciri khas orang yang bertawabat adalah fokus pada persiapan untuk pertemuan dengan Tuhannya. Dan mengenangi perhatiannya kepada hal-hal yang lain. Kalau tidak begitu, berarti ia termasuk orang yang tenggelam dalam urusan duniawi semata. Baik, golongan yang ketiga. Dan golongan yang mengganti kematian. Sedangkan orang-orang arif sentiasa mengingati kematian. Kerana baginya kematian adalah saat bertemu dengan sang kekasih. Dan seorang yang sedang mabuk cinta takkan pernah lupa janji bertemu dengan orang yang dicintai. Orang seperti itu biasanya merasakan datangnya kematian begitu lambat. Dan ia sangat gembira saat kematian itu datang. Sebab dengan begitu dia boleh meninggalkan dunia tempat tinggal orang-orang yang derhaka untuk kemuliaan berada di hadrat Tuhan semesta alam. Ini sebagaimana yang diriwayatkan daripada Huzaifah Ibn Yaman. Jallahu ta'ala anhu wa Menjelang kematiannya, Huzaifah Ibn Yaman, yang sahabat Rasulullah yang meninggal pada tahun 36 Hijri, yang mengatakan, sang kekasih datang kepada orang yang papa. Dan tidaklah beruntung orang yang baru menyesal pada saat seperti itu. Ya Allah. Jika engkau tahu bahawa miskin lebih aku sukai daripada kaya, sakit lebih aku sukai daripada sihat. Dan mati lebih aku sukai daripada hidup. Tolong mudahkan kematianku supaya aku dapat segera bertemu dengan. Jadi di sini kita boleh memahami bila seorang bertaubat masih merasa kurang suka atas kematian. Sementara seorang arif itu justru menyintai dan merindui kematian. Tetapi yang lebih tinggi darjat daripada mereka adalah orang yang menyerahkan urusannya kepada Allah Taala. Sehingga ia tidak memilih ingin tetap hidup atau segera mati untuk dirinya. Sebab segala sesuatu yang paling ia suka ialah apa yang disukai oleh Tuhannya. Orang seperti ini sudah meletakkan cinta dan kesetiaannya yang mendalam pada makam atau tingkat kesempurnaan tawakal. Dan redor sebagai sasaran akhir perjalanan hidupnya. Betapapun ingat kematian itu mendatangkan pahala dan kebaikan. Sebab orang yang tenggelam dalam urusan duniawi sekalipun, ia tetap memperoleh manfaat dengan mengingati kematian. Itu dengan cara menjauhi dunia. Soalnya, ingat kematian jelas dapat mengganggu ketenteramannya dan yani ketenteraman dunia. Mengurangi kesenangan dunia. Sedangkan sesuatu yang merosakkan kesenangan dan kenikmatan manusia adalah sarana menuju keselamatan. Ini alat untuk menuju keselamatan. Muslimin dan Muslimat. Dan penentuan rahmat Allah sekalian. Ini siri yang kedua. Dalam kitab kita, Tabir Kematian ataupun diambil daripada kitab Ihya Ulmuddin. Tentang kitab Ihya Ulumuddin, Al-Imam Al-Ghazali membahagikan kepada empat bahagian. Satu dinamakan tentang ibadat, satu kitab dinamakan adat, satu kitab dinamakan sebagai muhlikat yang membinasakan, satu lagi kitab yang bernama munjiat yang menyelamatkan. Dan apa yang kita bacakan ini merupakan kitab yang keempat yang berkait dengan perkara yang menyelamatkan kita. Di antara perkara yang menyelamatkan kita ialah mengingati kematian. Bahawa orang-orang yang sentiasa ingat kematian ialah orang yang paling bahagia. Paling bijaksana. Iaitu yang dituntut. Bila Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quran al خَلَقَ khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan dia Allah yang menciptakan kamu menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu siapa yang paling baik amalannya. Maka Allah mendahulukan kematian untuk kita mengingati kematian dan untuk kita mengetahui kita berasal daripada tidak ada. Kemudian ada dan kembali tidak ada. Supaya kita tahu bahawa bila seorang mengingkari nikmat mati ataupun mengingkari tentang kematian, perlu dia mengetahui sebelum dia hidup dia mati. Dia tak ada. Maka Allah yang menciptakan kematian dia. Yani ketiadaan dia. Cuma bezanya ialah ketiadaan pertama tanpa nama dan tanggungjawab. Ketiadaan yang kedua ini, yang kematian adalah tanggungjawab. Ada nama dan tanggungjawab. Maka bila kita lihat Nabi SAW sentiasa menyuruh kita mengerti kematian. Aksiru min zikri hazimil lazat. Sentiasalah kamu memperingati perkara yang akan membinasakan keseronokan dunia. Kata Imam Ibrahim At-Taimiy radhiyallahu ta'ala anhu wa arda ada dua perkara yang menghilangkan kelazatan dunia. Yang pertama ialah mengingati kematian. Yang kedua ialah berdiri di hadapan Allah pada hari di mana Allah akan menghisab amalan kita. Dua-dua ini kalau kita ingat akan hilanglah kelazatan dunianya. Al-Imam Ad-Daqaq Abu Ali Ad-Daqaq radhiyallahu ta'ala wa Ardha, mengatakan bahawa sesiapa yang memperbanyakkan menghiyati kematian Maka Allah Ta'ala akan berikan dia tiga kemuliaan Yang pertama Dia akan bersegera bertaubat kepada Allah Yang kedua, dia sentiasa cukup dengan apa pun yang diperolehi di dunia ini Dan yang ketiga, dia sentiasa cergas, bersemangat dalam ibadat Gayanya seperti orang yang bersemangat bila bekerja dan dia tahu dia akan dapat duit Dia tahu dia akan dapat bonus, dia tahu dia akan naik pangkat Maka orang beriman dalam kecegasan buat ibadat itu inilah bekalan akhirat dia. Ialah perkara yang menyelamatkan dia. Al Imam Al Ghazali ya Allah taala wa adha menyebut manusia dan mengingati kematian ada tiga golongan. Satu golongan yang cuba lari daripada mengingati kematian, mereka tenggelam dalam urusan duniawi. Mereka tidak mempedulikan tentang mati. Mereka tidak mahu memperkatakannya, mengingatinya jauh sekali untuk dengar orang bercakap tentang kematian kepada kelompok dan golongan ini Allah sebut dalam surah Al-Jumuah ayat ke-8. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah kematian yang kamu cuba lari daripada ini. Kematian itu akan datang menemui kamu. Sumtur ila alimil ghaibi wasyahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui perkara ghaib dan perkara nyata. Dan akan diberitahu di hadapannya apa yang kamu lakukan dahulu. Dia yang Allah akan beritahu apa yang kamu buat. Ayat ini merupakan amaran kepada sesiapa yang tak mau ingat mati. Kerana mati yang kita tak nak ingat, mati tu akan cari kita. Kita kadang-kadang cuma-cuma nak berfikir tentang kesenangan duniawi dan cita-cita. Kita cuma merancang akan kegembiraan duniawi. Maka sampai masa datang kematian. Dan menjadikan kita berputus asa dengan hidup. Baik orang-orang yang kita katakan dalam kelompok ingat mati ni ada tiga golongan. Satu golongan yang tenggelam dengan duniawi. Mereka ini tak ingat kematian. Bahkan kalau pun mereka ingat kematian kata Imam Al-Ghazali hanya kerana meratapi dunia yang akan hilang. Bila bila mak dia mati, ayah dia mati, anak dia mati, dia nangis. Tapi nangisnya kerana mak dia hilang. Kerana ayahnya hilang, anaknya hilang, orang yang desain hilang. Dia menangis kerana dunia akan hilang. Dia bukan menangis kerana takut amalan yang kurang takut dosanya yang akan dihisap dan akan diazab. Maka kalau ingat mati dengan cara sebab hilang orang kita sayang, itu tak panggil ingat mati. Itu bersedih dengan duniawi. Ada pun ingat kematian itu ialah membentuk kita untuk memperbanyakkan amalan dan bekalan dan meninggalkan yang memperdayakan, yang melalaikan daripada urusan dunia dan nikmatnya. Nah, kita amat berhati-hati. Sebab itu golongan kedua ialah golongan yang senantiasa bertawabat. Golongan ini dia tahu amalannya tak banyak. Dan dia tahu kematian pasti akan datang. Dia, dia, pun sibuk melakukan amalan tetapi dia sentiasa rasa tidak sempurna. Dia pun sentiasa bertawabat tapi dia masih takut dosa ini belum diampungkan. Golongan ini bukan takut mati kerana cintakan dunia. Ini tidak termasuk dalam hadis Man kariha Allah Karihallahu liqa'ah. Siapa yang benci bertemu dengan Allah, Allah benci jumpa dengan dia. Dia bukan benci bertemu dengan Allah. Tetapi dia bimbang tidak sempurna apa yang dia bawa bertemu Allah. Gayanya atau contohnya seperti seorang yang nak jumpa kekasih. Maka dia perlu dandan. Dia perlu kemas. Dia perlu siapkan dirinya sebaik-baiknya. Dia tidak mahu melihat kekasihnya. Melihat dirinya dalam keadaan tidak sempurna. Maka kelewatannya itu kerana persiapan dia. Maka golongan-golongan bertaubat ialah golongan yang sentiasa mempersiapkan dirinya untuk bekal akhirat. Tapi kalau sekiranya dia cuma takut kematian tapi masih tak berganjak dengan amalan-amalan dunia yang melalaikan, dosa masih tak tinggal, maka ini termasuk golongan pertama. Tetapi kalau sentiasa dia berusaha meninggalkan dosa, bertaubat atas segala kesalahannya, berusaha menjadi terbaik dalam hidupnya. Dan sentiasa takut akan kematian menjadi suatu murakib, pemerhati terhadap segala tindakannya, Maka dia takut buat dosa, buat maksiat. Memang datang kematian mengejut padanya. Dia sentiasa mengampun. Tapi dalam masa yang sama dia masih takut, tak cukup. Baik, golongan ketiga ialah golongan yang mencintai kematian, orang arifin. Mereka bertemu, rindu bertemu ke kekasih, sang kekasih. Kadang-kadang mereka kata kematian itu ialah pertemuan dengan Allah. Mereka amat suka. Mereka ingin sangat-sangat bertemu dengan Allah. Yang maha pemurah dan penyayang. Yang memberi rezeki kepada mereka. Dan ini dapat dibuktikan apa yang disebut oleh imam. Oleh sahabat yang mulia Huzaifah bin Yaman. Sahabat yang meninggal dunia pada tahun 656 Masih. Atau bersamaan dengan 36 Hijriah. Oleh sahabat yang mulia ini. Dia kata. Menjelang kematiannya. Dia kata, wahai Tuhan yang akan datang kepada yang apa-apa yang tak cukup amalan ni, yang apa-apa ni. Ya Allah kau mengetahui bahawa sakit miskin itu lebih aku suka daripada kaya. Sakit lebih aku suka daripada sihat. Dan mati lebih aku suka daripada hidup. Baik kenapa suka miskin banding kaya? Kerana ia lebih mengingatkan saya pada Allah. Kenapa lebih suka sakit daripada sihat? Kerana ia menjadi kapara dan pengangkat darjah saya. Maka saya suka apa pun yang boleh menambahkan pahala. Yang menambahkan darjah. Kalau orang tahu secara logiknya, apa pun kebaikan, okay, kita sukalah. Berapa pun harga dan nilainya, kita suka. Dan ya Allah, kau mengetahui mati lebih aku suka daripada hidup. Kan ingin bertemu denganmu, Ya Allah. Kalau benar apa yang aku lakukan, maka segerakan pertemuanku denganmu. Maka Allah Ta'ala pun mengambil nyawa ni. Ya ya Kerana benar, dia tidak sabar untuk bertemu dengan Allah. Namun kata Imam Al-Ghazali, kata manusia kita ada tiga kelompok manusia. Kelompok pertama ialah kelompok yang takut dengan dosa-dosanya dan sibuk dengan bertaubat dan menambah keamalannya. Yang ini tak nak mati lagi. Kelompok yang kedua ialah kelompok yang tak sabar-sabar. Rindu untuk bertemu dengan Tuhan kalau boleh nak mati sekarang. Kelompok yang ketiga yang ini terbaik kata Imam Al-Ghazali. Kelompok yang rindu dengan kematian. Tapi tidaklah mahu segera Melainkan redha dengan apa yang Allah tentukan bila. Terpulang. Kalau Allah nak ambil nyawa masa umur 100 tahun je, 60 tahun je, 30 tahun ya Dia tak tak boleh tak nak mati esok. Atau nak mati umur 63. Dia serahkan kepada Allah. Sebab itu kita tidak ada para sahabat yang wafat pada usia hampir 100 tahun. Sebagaimana berlaku pada Asma' binti Abi Bakr yang dia ta'ala anha. Yang lahir sebelum kerasulan Nabi SAW 25 tahun atau 27 tahun. Sebelum dibangkitnya diutuskan Dia Rasulullah sebagai Nabi Muhammad. Dia utuskan sebagai seorang Nabi. Sebenarnya bila Rasul berumur. tekan 40 Empat puluh tahun. Maka dia lahir. Dua puluh tujuh tahun sebelum Nabi menjadi Rasul. Berarti kalau kita sebut dua puluh tahun sebelum Nabi menjadi Rasul. Waktu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berumur 40 tahun ke dia berusia 27 tahun. Dan ini asma binti Abi Bakar yang meninggal pada uh, tahun 73 Hijriah yang usianya hampir 100 tahun. Artinya Allah panjangkan umur sampai 100 tahun dan dia rela tersebut walaupun dia perlu melihat banyak ujian-ujian fitnah-fitnah kepada umat Islam. Namun, demikian orang-orang yang dikasih oleh Allah. Di Reda Umar, ada berapa pemeninggal? Su'udh-Uthman bin Affan, hampir 80 tahun. Ada sahabat yang meninggal muda, 30-an, 37 tahun. Seperti Sa'ad bin bin Allah, Ta'ala an Seperti sahabat bernama Abu'baidah Al-Charrah. Sahabat yang usia meninggal dunia mereka, muda. Even Hatta Imam Al-Ghazali, rahimahullah, yang meninggal pada usianya, dia 55 tahun. Dia lahir pada 450 tahun dan meninggal pada tahun 505 Hijriah. Ini lebih 55 tahun. Tuan-tuan bila kita menyaksikan kematian tadi dia ada ada golongan saya katakan takut. Ini bagus. Ada golongan dia rindu dan nak mati sekarang ini pun bagus tapi ada golongan yang menyerahkan urusan umurnya kepada Allah. Apa yang baik? Kalau panjang umur itu lebih memberikan kebaikan padanya, ini panjang umur. Tak ada yang diminta, Ya Allah, segerakan kematianku. Tapi ini semua orang-orang baik. Tapi ini kalangan manusia. Jadi kita pun tengok. Kita ni tuan-tuan daripada kelompok dan golongan mana? Apakah kelompok dan golongan yang dilalaikan mengingati kematian? Atau kelompok yang bimbang dengan dosa yang banyak dan amalan yang kurang? Atau kelompok yang rindu dengan pertemuan dengan Allah? Tak sabar nak jumpa Allah SWT tak sabar. Maka golongan yang kita sebut yang pertama yang lalai tadi yang tidak mau bertemu dengan Allah, yang tidak mau berbicara tentang kematian, tidak mau membicarakan tentang kubur. Dia cuma nak cerita tentang mall, hypermarket, cerita tentang investment, pelaburan, cerita bagaimana nak jadi kaya. Cerita tentang hiburan-hiburan. Dia cuma fikir nak tengok bola, nak tengok sukan, nak hiburan dan dia nak lepak-lepak dengan kawan-kawan cerita hal-hal keseronokan yang diberi hilai ketawa sampai tengah malam. Maka tuan-tuan mereka ini orang yang paling rugi. Tengah mereka leka, tengah mereka lalai, mereka datang kematian. Dan golongan kedua yang kita sebut orang-orang yang sentiasa bertawabat, tahu dosa dia banyak. Dan berusaha keras melaksanakan amalan, memperbanyakkan bekal. Tapi setiap hari dibimbang kalau saya mati waktu ini, Apakah saya diterima oleh Allah amanah saya? Apakah Allah akan ampung dosa saya? Setiap kali dia melihat kematian, mendengar kematian, maka dia sentiasa terfikir apakah kubur saya akan gelap kulita, akan sempit sehingga berselisih tulang rusuk. Atau kubur saya bercahaya dengan rahmat Allah, wangi dan dilapangkan selapang-lapangnya. Dia rahmat Allah Ta'ala pada saya dan penerimaan amalan ketaatan saya. Kata mereka terfikir. Sebab itu Uthman bin Affan duduk kat kubur sebab ada hadis yang menceritakan Rasulullah bila Uthman bin Affan berada kat kubur, dia menangis. Kerana dia bimbang dan dia teringat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna qabra awal manzilin min manazil al-akhirah Fa inna jaminhu fama fa ma ba'dahu aisaru Wa illam yamju fa ma ba'dahu asyakaw kubur itu destinasi pertama menuju alam akhirat. Kalau sekiranya dia selamat di sini, maka apa yang selepas itu mudah. Kalau dia tak selamat, apa yang selepas itu menjadi sukar dan susah dan payah. Maka bergenang air mata dia, sehingga basah janggut dia. Tetapi ini orang-orang yang beruntung. Orang-orang yang untung. Kita pula, kita tanya pada diri kita. Apakah kita kelompok? Kalangan orang yang ingat mati, yang lalai daripada kematian atau yang merindui kematian. Doalah pada Allah supaya kita menjadi golongan yang rindukan kematian. Sehingga masa-masa yang kita habiskan di dunia selambat bukan mati kerana kecewa dengan dunia melainkan kerana keinginan kita bertemu dengan kekasih bertemu dengan Allah Taala. Tentulah benda macam ni yang menguatkan kita, yang menjadikan kita sampai darjat kerana kita doa pada Allah. Ya Allah, jadikan aku di kalangan orang yang rindu pertemuan denganmu. Ya Allah, jadikan aku di kalangan orang yang engkau ingin bertemu denganku. Ya ada orang yang kita rindu bertemu dengan Allah dan Allah tak rindu bertemu dengan kita. Ya Allah berkurniakan kepadaku rahmatmu, kasih sayangmu dan masukkan ku dalam mu dan ampunkan dosa dan kesalahanku. Tetapi munajat yang berpanjangan mencetuskan kepada, mencetuskan kepada kebaikan. Tapi selalu kita lupa untuk berdoa. Kita ni ada senjata. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan addu'a silahun mu'min. Doa itu senjata orang beriman. Kita lupa tentang kemuliaan kelebihan doa untuk kita sama-sama sentiasa berdoa biar jangan jadi kita orang yang lalai daripada kematian. Dan jangan juga jadikan kita orang yang takut kepada kematian dan uh, ber, bimbang akan kematian akan bimbang amalan tak cukup dan sebagainya walaupun itu juga golongan yang baik tapi kita nak jadi orang yang rindukan kematian rindukan pertemuan dengan Allah sebagaimana kata Bila bin Rabah wadan nalqal ahibbah muhammadan wa sohbah untulah bila aku mati aku akan bertemu kekasih-kekasihku Nabi Muhammad dan juga sahabat-sahabat tentang kematian berarti kita akan jumpa dengan Allah bertemu dengan Nabi SAW bertemu dengan para sahabat, bertemu dengan orang bertakwa, bertemu dengan orang baik-baik. Maka -baik. bertemu kaum kerabat kita yang bertakwa kepada Allah. Maka kerana itu, tuan-tuan kita doa, biar kita di kalangan orang yang merindui kematian, bukan takut, bukan bimbang kematian. Tapi kalau tak dapat rindu, datang rasa takut, maka itu sudah baik. Sudah bagus supaya kita lebih sibuk mencari keaiban kita daripada mencari keaiban orang lain. Semoga kita lebih sibuk menunai memperbanyakkan amalan kita daripada mempedulikan urusan orang lain. Kerana masa kita tak banyak di dunia. Makin lama, makin singkat. Makin lama kita rasa masa ini seperti mengejar kita. Dan hampir kita rasakan bahawa kita tak punya cukup masa sebenarnya. Kita akan rasa begitu bila kita sibuk dalam beramal dan menyediakan bekalan menghadapi hari akhirat. Begini cara beriman mengatasi kematian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.